استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري لي أمري واحلل عقدة من لساني dan ia fقه قوله اللهم ارزقنا فهما النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi alhamdulillah yang dimuliakan para tetamu Allah dan para pendengar sekalian Jadi, insyaallah pada malam ini kita akan baca beberapa hadis tentang kelebihan al-Quran

Bagi Allah Subhanahu wa taala ada hamba-hambanya yang istimewa sebagaimana sesebuah rumah ada ahlinya yang istimewa. Pada sahabat radhiyallahu anhum bertanya, siapakah mereka itu ya Rasulullah? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, mereka ialah ahli al-Quran. Mereka ialah orang istimewa Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang hakim diulangi? Sayyidina Anas radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala ada hamba-hambanya yang istimewa sebagaimana sesebuah rumah ada ahlinya yang istimewa. Para sahabat radhiyallahu anhum bertanya, siapakah mereka itu ya Rasulullah? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, mereka ialah ahli al-Quran, mereka ialah orang istimewa Allah Subhanahu wa taala. Musaddar Hakim. Hadis seterusnya kita baca, Ani bin Abbas radhiyallahu anhum qaal, qaal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un minal Qur'an kal baitil kharib rawat al-mizi Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Hati seseorang yang tidak menghafal sebahagian pun daripada Al-Quran adalah seumpama rumah yang terbiar. Yakni sebagaimana kemakmuran dan keceriaan rumah adalah kerana penghuninya, demikian juga kemakmuran dan keceriaan hati adalah kerana menghafal Al-Quran. Hadis riwayat Tirmizi. Diulangi. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya hati seseorang yang tidak menghafal sebahagian pun daripada al-Quran adalah seumpama rumah yang terbiar yakni sebagaimana kemakmuran dan keceriaan rumah adalah kerana penghuninya Demikian juga kemakmuran dan keceriaan hati adalah kerana menghafal Al-Quran. Hadis wahtimizin. <tuh> Insya-Allah kita, kita baca hadis seterusnya. Anas bin Ubadah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min limri'in ya qura Quran thumma yansahu illa laqiyallaha yawmal qiyamati ajzam." Arwah Bu Daud, Allahu Akbar. Saidina Sa'im bin Ubadah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesiapa yang telah mempelajari Al-Quran Kemudian melupakannya Akan muncul pada hari kiamat Dalam keadaan anggota-anggotanya Berguguran kerana penyakit kusta Hadis Wai Abu Daud Dia ulangi Sayyidina Sa'ad bin Ubadah RA Berkata Rasulullah SAW bersabda Sesiapa yang telah mempelajari al-Quran kemudian melupakannya akan muncul pada hari kiamat dalam keadaan anggota-anggotanya berguguran kerana penyakit kusta. Keterangan Ada beberapa maksud daripada melupakan al-Quran. Pertama, tidak boleh lagi membaca al-Quran walaupun dengan cara melihat Kedua, tidak boleh membacanya daripada hafalan. Ketiga, lalai daripada membaca Al-Quran. Keempat, tidak beramal dengan hukum hakam Al-Quran setelah mengetahuinya. Bazul Majhud. Hadis kita hadis seterusnya. ini agak panjang. Jadi insyaAllah saya akan baca terjemahannya sahaja insyaAllah. <tuh> Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melantik saya untuk menjaga harta zakat fitrah. Seorang lelaki telah datang dan mula meraup bijirin daripada harta zakat itu dengan kedua-dua tangannya. Saya telah menangkapnya dan berkata kepadanya, saya mesti bawa kamu kepada Rasulullah SAW. Dia berkata, saya ini seorang yang berhajat, saya menanggung ahli keluarga dan saya sangat memerlukan. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata lagi, lantas saya telah melepaskannya. Setelah pagi hari saya telah berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan baginda sallallahu alaihi wasallam telah berkata kepada saya, wahai Abu Hurairah, apakah yang telah dilakukan oleh tawanan kamu semalam? Allah SWT telah mengkhabarkan peristiwa itu kepada baginda SAW Saya pun menjawab Wahai Rasulullah Dia telah mengadu keadaannya yang sangat memerlukan Dan dia menanggung ahli keluarganya Maka saya telah berasa kasihan terhadapnya Maka saya telah melepaskannya Baginda SAW bersabda Berjaga-jagalah Dia telah membohongimu Dan dia akan datang lagi Lantaran saudara Nabi SAW itu Saya telah meyakini bahawa dia pasti akan datang Maka saya telah menunggunya Dia datang lagi dan mula meraup bijirin dengan kedua-dua tangannya saya telah menangkapnya dan berkata, "Saya mesti membawa kamu berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam." Dia berkata, "Tolonglah lepaskan saya. Saya adalah seorang yang sangat memerlukan. Saya menanggung ahli keluarga saya. Saya tidak akan datang lagi." Lantaran itu saya telah berasa kasihan terhadapnya, maka saya telah melepaskannya. Apabila pagi baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada saya, "Wahai Abu Hurairah, Apakah yang telah dilakukan oleh tawananmu? Saya menjawab, wahai Rasulullah, dia mengadu keadaannya yang sangat memerlukan dan dia menanggung saraan ahli keluarganya. Maka saya telah berasa kasihan terhadapnya lalu saya melepaskannya. Nabi Sallam bersabda, berhati-hatilah dia telah membohongimu dan dia akan datang lagi. Lantaran itu saya terus menunggunya dia datang lagi dan telah merauk bijirin dengan kedua-dua tangannya saya telah menangkapnya dan berkata saya mesti membawa kamu berjumpa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini kali ketiga dan terakhir kamu berjanji bahawa kamu tidak akan datang lagi tetapi kamu datang juga. Dia berkata, lepaskanlah saya. Saya akan mengajarkan kamu ayat-ayat yang dengan perantaraannya Allah Subhanahu wa taala akan memberi manfaat kepada kamu. Saya bertanya, apakah ayat-ayat itu? Dia menjawab, apabila kamu hendak di tempat tidur, maka bacalah Maka Allah Subhanahu wa taala akan mengutuskan untuk kamu seorang penjaga dan syaitan tidak akan dapat menghampiri kamu sehingga ke subuh. Lantaran itu saya telah melepaskannya. Pada pada waktu pagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada saya yang telah dilakukan oleh tawanan kamu semalam Saya menjawab Dia katakan kepada saya bahawa dia akan ajarkan kepada saya Ayat-ayat yang dengan perantaraannya Allah SWT akan memberi manfaat kepada saya Maka pada kali ini pun saya melepaskannya. Baginda SAW bertanya, apakah ayat-ayat itu? Saya menjawab, dia berkata bahawa, apabila kamu mula berbaring di tempat tidur, maka bacalah ayat kursi. Hingga ke akhirnya, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan utuskan seorang penjaga untuk kamu sehingga ke subuh. Tidak ada syaitan yang boleh menghampiri kamu. Perawi mengatakan bahawa para sahabat radhiyallahu anhum sangat gemar terhadap perkara kebaikan. Oleh itu pada kali terakhir setelah mendengar ke perkara kebaikan, tawanan itu dilepaskan. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dengarlah. Dia telah bercakap benar dengan kamu walaupun dia pendusta besar. Wahai Abu Hurairah, adakah kamu tahu dengan siapakah kamu berbicara semenjak tiga malam?" Saya menjawab, saya tidak tahu. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, dialah syaitan yang datang dengan tipu daya untuk mengurangkan harta zakat. Hadis Ibnu Bukhari. Dalam riwayat Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu syaitan telah berkata, apabila kamu memasuki rumah, bacalah ayat-ayat itu, nescaya syaitan, jin dan seumpamanya tidak akan menghampirimu hadis riwayat Tirmizi. Jadi alhamdulillah kita dah dengar banyak kelebihan-kelebihan tentang Al-Quran. Jadi semoga Allah Taala beri kita taufik dan hidayah untuk kita dapat amalkan bersama ahli firm, keluarga kita insya-Allah. Jadi kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah al-Asr wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil wa tawassaw. Alhamdulillah.